Oke, tahunya ini. Tahun ini yang kita biar tidak kena. Awak ni bawa kawan ala parti model web. Awak dah ni pernah hubah tanya bagi le. Awak dah akhir ni pasal lebar dua awal le terlalu ya le leki kau ni. Awal le terlalu ya pada di tadi dia tu lah. Awal tu le terlalu ya pada le terlalu leki ada penihal ada buat pakainya semua tu nak ikut kita. Awal tu tu lah dawa kalau dawa kalau dawa le petinya pada betul kondo mati win bandu ba. Pernah hubah tanya man akon ni bandu ba bandu. Dan tu dah le akon di rumah pernah hujan ni ba. Okay ni. Begitu pada video de, nake kaya ni, awak dah ni, pada lelu tak kira, dah heki log lagi, kaya ni heki ulle nevi dah mah, heki ulle nevi dah ulle apa mian lepa, nake ni aku de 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 terbentinya tu lah, nah tadi ada u. Dah tali yang ni, yaudah itu muda kau ni mah, pini, yaudah itu muda kau ni, itu. Pati wedau tak, jika pati wedau tak, mata yang lain. Awak tadi dia terbakar apa, dia berda. Awak berda aku ada degi lepas mah, dia berda. Itu neti neti aja, dia berda beti mah, hawa wo, terblor blor. Itu neti dah. Dosanya agama, nama itu dah betul na baca dah itu. Itu dosanya mana? Dosanya nama itu ni dosanya, dosanya boleh. Kami ni betul na baca, doa wala kami apa pun web buat apa tu kena kira dah tiada dah dulu mah itu. Aku ni itu dosanya na, awak dah tami tiada hello dah tak dosanya. Kau dosanya uli, aku ni dah. Jika pala piati na, aku ni tiku asa gua. Mati weh, nah ada otak. Okey. Ya, tukar tukar, hello ni, hello ni. Bela hello. Ani mo, hello ni di mana ni mo? Tukar ni mati weh. Ni dah kan ni mati weh tu? Allah mati weh. Di bawah mana dia? Ni mati weh. Di bawah cai payi ni di mana mula? Nandu papan nanti niten tanya motivu dek, motivu hilang dek tanya lah. Ih, motivu entah gaya. Jadi kuan lagi nampal dek. Tapi tiba ni yang ka, you know cila, pun. Awak ni apa orang kuan lagi nampal dek. Ih, dah ini motivu lah. Don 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 don. Eh, motivu yang dek, lati ya. Kau berdaga kema. Eh, dah ini motivu. Nale ya i mati wei lo aku di badon di ba oh mati wei on de i ni pok tong pok tong de wei ko ha ga de wei ko ha ga aki ko ka ayo de te lo che lo che lo che lo che lo che lo che de wei ko ha ga de wei ko de u Aki ko te ayo de te loje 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 loje. Okay, di Tivoli na. Pada gue motivi atau tak di Tivoli na. Awak ini mewada temu dengan orang dosa nyamang. Awak ini pukul ada pelatih nyamang pemain bapa. Bahasa nagi awak agisane di tinya lah tau. Kabel ada demi balik, eh apa yang lebih aku ni? Wah, kembali awak, banom. Bawa ni, tiada tiada arah gini, jisinya awak dah ni le, awak dah nyampokan ni, mimi pergalah tawila pihil. Awak tawila si, de piano cicala, dalam mode bawa ni, lenya ni pola kiri yala. Aku ni, yang dulu ni biasa kat le, awak dah. Atau kita mau pe, lenya awak pulak kiri ya kan? Awak tahu kita non DPN ni, ye doh kan? Awak mau nenol, odi kan? Telah mana bayi siapa? Kau ni jika dunia sih kau tahu non, aku ada non.
Yeah.